kita tengok sekarang ah, trend sekarang ni orang dah start boleh menerima untuk minum kopi. Dia tak macam dulu lah. Kalau tidak, dulu orang banyak lepak dekat kedai mama, minum teh tarik, teh ais kan. Tapi sekarang kalau kita tengok, budaya mengopi ni dah jadi macam satu budaya yang chill out. Sekarang ni ramai budak-budak daripada muda sampailah ketua, kalau diorang nak jumpa kawan-kawan ke apa, diorang akan banyak lepak kat kedai kopi lah. Dan kalau kita tengok ah, kopi ni dia merakyatkan orang. Semua berbangsa kaum boleh minum kopi. Dan dia tak ada, orang kata, sempadan. Oh, kau ada duit baru kau boleh minum kopi. Kalau tak ada duit, kau tak boleh minum kopi. No. Biasa minum latte. Kenapa bila kita pergi kat kedai independen, kita akan dapat latte macam ni. Siap, ada dia punya crema. Dia punya latte art. Salah satu apabila kita tengok barista tu pouring latte. Sebab dia nak tersisikan rasa flavor kopi yang dia buat ni. Sebab di dalam cafe latte, kita menggunakan espresso. Dekat espresso tu, dia ada 3 layer. Dia ada body, hard, crema. So apabila diorang dah masukkan espresso dalam mug ni, lepas tu dia akan start pouring. Bila dia pouring tu, bila nampak lah, diorang takkan terus tuang. Dia akan start pouring sikit-sikit dia punya milk tu, sebab dia nak flavor taste daripada espresso tu, daripada beans punya flavor taste tu, diorang dapat rasa apabila diorang minum latte. Inilah barang-barang yang digunakan untuk membuat kopi. Yang pertama, kita perlukan grinder, tamp, photofilter dengan coffee machine lah. Orang asyik tanya saya, kenapa suka manual? Sebab saya memerlukan coffee sense tu bila nak buat kopi tu. Sebab saya cakap tadi lah, bila nak buat kopi ni dia daripada hati. Sebab tu kena ada sense. Sebab tu saya gunakan grinder manual. Grinder manual, daripada grinder manual tu, dia ada adjustment. So adjustment ni, kita yang kena adjust sendiri. Sebab apa? Sebab saya nak educate barista saya dekat Dos Kopi ni, sentiasa jaga kualiti kopi yang diorang serve dekat customer. Sebelum ni saya bekerja di Starbucks. Saya pernah bekerja part time di Coffee Bean dan Secret Recipe. Saya pernah bekerja dengan the big company yang sekarang tengah up naik ah untuk industri. Kita gunakan our own bean Aceh Gayo, Lake Tawa. Dia punya flavor taste earthy, coklat dengan nutty. Kenapa kita memilih Aceh Gayo? Sebab taste flavor dia. Body dia kuat untuk Aceh Gayo. Sebab tu dia kena untuk pairing dengan taste orang Asia. Kalau kita minum yang Aceh Gayo, untuk Indonesia punya bean ni, it's very nice. So dia light, so body dia kuat. So kalau dia kena dengan flavor pun, taste dia okay. Kami akan buka outlet kedua kami, insyaAllah, di Kenanga Investment, Jalan Sultan Ismail. Outlet nombor 3 kami, insyaAllah, di Jalan Perdana KLCC, Binjai. Dan outlet keempat kami, Bank Pembangunan. Kat Dos Coffee ni, kita bukan sekadar buat kopi je. Kita buat side-side business pasal kopi ke. Itu menyebabkan kita yakin kita boleh bertahan lama dan boleh pergi lebih jauh. Kalau kita tengok, kita daripada Dos Coffee, kita ada technician kita sendiri untuk coffee machine. Kita ada bean kita sendiri dan kita ada produk kita sendiri. Itu menyebabkan kita rasa kita boleh buat yang terbaik. InsyaAllah kita akan buat yang terbaik dan kita juga perlukan support-support daripada orang untuk Dos Coffee pergi lebih jauh.